Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah Amma ba'du Jadi kita teruskan pengajian kita dalam kitab uh, Anak Kunci Surga Kita telah tamat dalam bab At-Taharah Sekarang ni kita masuk ke dalam uh, bab Salat Ke bab As-Salah uh, Muka surat Kitab yang lama, muka surat 34 kitab yang saya syarah ni muka surat 102 102 102 sembahyang ha dalam bahasa bahasa Arab bahasa Melayu dipanggil sembahyang bahasa kita kita guna solat kan solat sembahyang uh, sembahyang itu sembahyang Tuan Syekh kita rahimahullah ta'ala mula dengan definisi solat mula dengan definisi solat sembahyang iaitu beberapa perkataan dan beberapa perbuatan yang dimulai dengan takbir dan disudahi dengan memberi salam nah, ha, tengok solat itu Iaitulah beberapa perbuatan yang dimulai dengan takbir Dan disudahi dengan salam Itu bahasa istilah Maknanya kita mula dengan takbir Sebab itu takbir yang pertama itu para jemaah sekalian Dikenali dengan nama takbiratul ihram Yang pertama itu nama dia takbiratul ihram Takbiratul ihram Apa nak ihram? Belajar sikit lah nanti, nanti, nanti dalam bak takbir kita hurai balik Takbiratul ihram maksudnya takbir ini mengharamkan perkara yang halal sebelumnya. Sebelum kita akad takbir boleh je kita makan, boleh kita bercakap, boleh kita berbual-bual kan. Tapi bila kita sudah Allahu akbar, boleh lagi bercakap? Tak Kita boleh bercakap dengan Allah saja. Ha, tak boleh bercakap dengan makhluk kan. Dan disudahi dengan salam, maknanya setelah kita Rok, apa ni, qiyam, baca fatihah, kita rokok, kita sujud, kita tashahud, kita tahayat. Kemudian kita bagi salam. Assalamualaikum. Itu dia panggil, sudahlah solat kita. Itu dari sudut istilah lah. Istilah ni bermula dengan dengan takbir, disudahi dengan salam. Dan sembahyang fardu lima, lima kali sehari semalam. Solat fardu ni berapa kali satu hari sehari semalam? Eee... Uh, solat fardu itu 5 kali satu hari satu malam permulaan waktunya eh, yang pertama yang pertama solat zuhur ni ada ada perbincangan ulama eh solat ni kita nak mula dari subuh atau dari zuhur ah ha, menarik solat ni kita nak mula dari mana dari subuh ke dari zuhur dalam kitab kita ni Tuan Syekh Abdul Qadir Dia mula dari zuhur Dia mula dari mana? Dari salat zuhur Sebab apa dia mula dari zuhur? Sebab apa? Ha, tengok dalam dalam kitab ni kata Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Quran As-aqimis salat li dulu ki ila ghasaqin lail Aqimis salat li dulu ila ghasaqin lail Wa quran al-fajr mananya dirikan solat itu li dulu ke syams bila matahari sudah sudut, sudut kat tengah jadi dalam Quran Tuhan sebut sebut apa Allah taala sebut dengan dengan apa dengan solat dulu dengan zuhur dulu jadi tuan-tuan kita bermula di sini zuhur bermula waktu zuhur sekarang ni tajuk kita mengenali waktu solat mengenali waktu solat Bermula waktu zuhur ialah daripada, uh, maaf, daripada tergelincir matahari Dari kedudukan tengah langit Dari kedudukan tengah langit Dan waktu berakhirnya apabila bayang-bayang sesuatu objek menyamai panjangnya ha, Mudah ya kita kata solat Zuhur ni bermula daripada gelincir matahari. Ada budak-budak tanya, "Dia gelincir macam mana ustaz? Dia lari daripada apa ni? Tersasar daripada landasan ke? Daripada dia punya rail ke macam mana?" Jadi, dia gini, matahari ni bila dia betul-betul di tengah langit, dia panggil dalam bahasa Arab kata fi kabi sama. di tengah-tengah langit. Itu waktu larangan yang kita akan bincang nanti, waktu makruh tidak dibenarkan solat. Kecuali beberapa solat yang bersebab, itu dibenarkan. Maka pada waktu itu Apabila matahari gelincir Maknanya condong ke arah barat Mana nak jatuh dah Barulah masuk waktu zuhur nah, Masuknya waktu Waktu zuhur Kan hmm. Habis Waktu zuhur ni bila berakhir nah, Tanda Waktu zuhur ni bila berakhir Jawabnya waktu zuhur ni Berakhir uh, dan uh, dan kesudahannya maksud apa kesudahannya tamaknya waktu zuhur itu jadi bayang-bayang suatu seumpamanya lain daripada bayang-bayang rambang um, artinya bila bayang kita jadi satu sama habislah waktu zuhur tuan-tuan dan puan-puan tanda waktu zuhur dengan asar As ni dia kata dia sambung dia tidak ada gap Tengah-tengah Maknanya Habis zuhur Asar selalu Tamaknya zuhur oh, Masuk waktu asar Sebab ada waktu Yang ada pemisah Contohnya Subuh uh, Subuh uh, Maaf Waktu asar kan. Waktu asar tu ada jarak sikit Dia punya waktu larangan tu Ada waktu larangan kat situ uh, Tapi waktu zuhur ni satu je ya? uh, Maaf Waktu insya nanti uh, dan Kita akan bincang waktu subuh daripada terbit fajar sampai naik matahari satu waktu zuhur daripada gelincir matahari sampai ke asar satu waktu kemudian asar sampai pukul berapa tengok waktu asar bilakah waktu asar berakhirnya waktu zuhur ialah merupakan permulaan bagi waktu asar Eh mudah dia permulaan waktu zuhur bermakna eh, berakhirnya waktu zuhur maka dia permulaan waktu asar mana zuhur dengan asar tu bersambung waktu dia tamak yang ni masuk ni gitulah maknanya kalau kita tak sempat solat zuhur contohnya asar pukul 4.30 kita solat zuhur pukul 4 eh, solat zuhur pukul eh, 4.29 masih lagi dalam zuhur ha empat setengah habis zuhur masuk asar dan waktu berakhirnya waktu berakhirnya apabila terbenam matahari senang ya maknanya waktu betul-betul asar ni tamat sebelum sehingga terbenam matahari maknanya waktu masuk, masuk waktu maghrib bila masuk waktu maghrib tamatlah asar tapi kita kena ingat waktu asar ni ada dua waktu pelajar-pelajar para jemaah oh, tanda eh? Waktu asar ni ada dua waktu. Yang pertama dia panggil waktu ikhtiar ataupun waktu pilihan. Waktu ikhtiar yakni waktu pilihan, waktu pilihan. Mana kita boleh pilih nak solat asar ni sampai pukul berapa? Ha. Tengok dalam kitab Muqtamad kata Waktu ikhtiar di salatil asri Allah yu'akhar waktu pilihan untuk solat asar ini jangan dilewatkan daripada jadi bayang dua kali. Macam mana kita nak tahu bayang dua kali bayang sekali ni? Kan? Dia bayang yang ada dua kali ada ada sekali. bayang dua kali ada sekali. Maknanya kalau kita ni contohnya kita letak kita bayang dia sekali. Itu tamat waktu zuhur. Kalau bayang dia dah jadi dua kali, mana kita lipat sekali, lipat yang kedua sampai ke sini ha, itu dia panggil tamaklah waktu asar ikhtiari tamak waktu asar ikhtiari maknanya waktu pilihan waktu pilihan sebab apa ni ada dalil di bawah belakang itu dalilnya dalil uh, dia panggil hadis jibril alaihi salam ketika jibril datang mengajar nabi sallallahu alaihi wasallam tentang waktu solat tentang waktu solat waqtul Jawaz bila karaha harus kita solat asar tanpa karahah mana adalah waktu yang boleh lagi tidak makruh iaitulah sampai isfirar syams sehingga matahari warna kekuningan maknanya orang panggil sinar matahari itu dah mula mula orang panggil mula itu dah mana kalau kita berjalan orang panggil tak keruk dahi apa ni? tak berkeruk dahi maknanya tak tak silaulah, ha. itu dia panggil waktu harus Tapi harus lagi, tapi tidak baik Iaitulah selepas kekuningan matahari Maknanya kalau macam kita hari inilah Kita hari ini keluar daripada pejabat Rasa nak balik solat asal kat rumah kan Macam-macam lah dengan seluar pakaian kita rasa kotor ke rasa tak tak selesa lah kita kata tak selesa nak balik solat kat rumah kita pun balik sampai tengah jalan eh ada pasar petang tergoda kita kat sini ingat baik maka kita jangan lebih daripada kekuningan matahari kalau lebih juga kita lewat-lewatkan itu sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita larang menangguh-nangguhkan solat asar sampai dekat nak jatuh matahari, kamu dan dia solat pula dengan gopoh kapah, kata macam pagu ayam, Nabi mengatakan tilka salatul munafik. Itu solat cara munafik. habis waktu baru solat. Kelang kabut kelang kabut. Tadi waktu berjabat tak nak solat selah. Jadi kalau kita rasa banyak godaan di tengah jalan, saya nasihatkan kepada para ah, para pelajar sekalian, solat asar dulu dekat pejabat, sebelum kita keluar balik kalau kita jumpa kawan ke ajak minum teh tak nah, ajak mari kita makan bincang-bincang hal apa-apa apa-apa per, perbincangan kat sini macam-macam bincang sekarang ni Nah, waktu berjabat dah habis tapi bisnes belum habis lagi macam-macam bisnes lah Allah Ta'ala beri buka pintu rezeki kita ni cari yang yang halal buatlah bisnes ke apa benda yang tidak bercanggah dengan dasar uh, etika pejabat silakan maka pada waktu itulah yang kita perlu kepada Asa ni jangan dilewatkan lebih daripada kekuningan. Baik. Waktu kuning dari dekat nak jatuh matahari itu dia panggil waktu al-azhar, asli ashabil azhar. Contohnya di antara uzur orang yang tertidur. Dia tidur? Eh. Dia jaga dah pukul 7:15 minit. Maghrib 7:20, kelangkabut dia. Pergi ambil wuduk, solat Allahu akbar, solat asar. Itu tidak namakan munafik sebab dia uzur. Tapi yang kata solat munafik ni saja-saja. Tahu dah kita tak solat asar tapi lara, hidup buah bual buah singgah sana singgah sini kan. Berhenti sana berhenti. Kita, kita tahu belum solat asar. Bila dekat nak habis waktu, kelangkah buat solat itu itu dipanggil solat munafik. Maka saya beri peringatan kepada para jemaah sekalian, jagalah waktu asar ini sebab waktu asar disebut khas oleh Allah Azza wa Jalla. Uh, apa ni hafizu ala salat wa salawati wa salatil wusta jagalah semua salat dan khasnya salat wusta ulama tafsir kata salatul asri salat asar disebut khas dalam dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam salat asar baiklah jadi salat asar ni ada dua waktu satu dia panggil waktu pilihan sampai kepada bayang dua kali Kemudian waktu uh, al-karaha kan waktu yang tak baik dah situ lepas daripada itu. Jadi kita jangan buatlah yang yang tak baik itu. Kita berpindah kepada waktu maghrib. Kita bagi kepada waktu maghrib bermula waktu maghrib apabila matahari terbenam, mana matahari sudah jatuh, maghrib dan waktu berakhirnya apabila hilang cahaya kemerahan di langit. Tuan-tuan tengoklah saya tak, tak pastilah kalau kita duduk di bandar ni dengan lampu-lampu bangunan yang cerah tu nampak ke tidak dia panggil uh, warna cahaya merah di di ufuk di di, di, di apa ni di di langit tapi kalau kita duduk di di bandar dalam hutan contohnya yang tidak ada lampu cerah-cerah kita akan nampak merah ha itu jadi kalau dah habis warna tu bermakna isyak tamatlah maghrib kalau tak ada jam pun boleh hidup ya, tapi sekarang kita di Malaysia ni suka sebab banyak udara mendung uh, waktu hujan tak nampak apa kan maka kita kena berpandukan kepada kiraan lah kiraan ahli falak kita dengan jam kita masih ada waktu-waktu solat yang sudah ditetapkan macam-macam program ada dekat handphone kita sekarang ni yang kita boleh selesaikan masalah ini dengan cara yang tenang kenapa kita nak cari cara yang susah baiklah para pelajar sekalian uh, waktu maghrib satu waktu je tamat apabila masuknya waktu isyak ada satu pandangan dalam pekah mazhab syafi'i dia kata waktu maghrib ni sekadar lima rekaat solat maknanya kita azan kita ambil wudhu kita berpakaian, kita solat uh, maghrib tiga rekaat, kemudian kita solat lepas pada maghrib dua rekaat, tamatlah waktu solat maghrib, saya kata nanya macam ni, kalau kena bulan Ramadan, lima rekaat solat ni masih duk tambah nasi lagi ni kan. Ha, jadi Alhamdulillah, dalam peka mazhab syafi'i pun, ulama-ulama yang, yang memutuskan bahawa yang jadi mazhabnya satu waktu je maghrib, iaitu selagi tak masuk waktu isyak, maka dia dikira masih lagi dalam waktu maghrib. Baik kita berpindah kepada solat isyak. Bilakah waktu solat isyak? Bermula waktu solat isyak apabila berakhirnya waktu maghrib. Mana maknanya tamak dah cahaya merah tadi sudah hilang. Maghrib sudah tamat, masuklah waktu Isyak. Mana dua ni bersambung. Nah, yang yang get tadi asar. Dan waktu berakhirnya apabila terbit fajar sadiq. Fajar ni ada dua. Fajar ada dua. Dia panggil fajar sadiq. Satu lagi dia panggil fajar kazib. Fajar sadiq ni fajar Uh, payah kita nak tengok di, di ni yang ana biasa tengok ni waktu kita di atas kapal terbang nak balik daripada Mekah ke ke Kuala Lumpur ke LIA biasa dengan flight Saudi LIA ni kita akan solat subuh atas, atas kapal terbang jadi kita cuba buka tingkap kita tunggu dekat tingkap tu kan tunggu dekat tingkap kita akan nampak cahaya memanjang memanjang gini manjang ke atas itu dipanggil fajar kazib Fajar kazib ni cahaya naik macam ni Naik Manjang gitu Itu kazib Yang kita naknya Cahaya melentang Kita tengok di Dalam istilah kita kata kaki langit kan Cahaya di kaki langit melentang Itu dia panggil Fajar sadiq Fajar Fajar sadiq Melentang Itu dia panggil Fajar sadiq Tapi kalau kalau panjang gini Bukan Ah, Itu Fajar kazib Maknanya fajar sadiq, maknanya kita cerah dah, cerah di ufuk, di kaki langit tu sudah cerah. -cerah itu masuk waktu waktu solat subuh. Baiklah para para pelajar sekalian, waktu solat isya juga terdapat dua waktu. Satu dia panggil waktu ikhtiari. Tengok. Waktu ikhtiari li solat isya, tanda ni pelajar, dalam kitab kita ni tidak ada. Kita pun ada ruang untuk menulis-nulis kat kitab tu kan. Dalam kita alamat tamak waktu liikhtiari Salat al-isya Hua thulusul lain Waktu pilihan Untuk kita menangguhkan solat isya Melewat-lewatkan Salat isya Sampai satu per tiga malam Satu per tiga malam Kerana hadis Ibnu Abbas tadi Ada pandangan kata Sampai setengah malam Mana paling maksima Kita boleh menangguhkan solat isya Sampai bila Sampai satu setengah malam Habis macam mana kita nak kira malam? Contohnya macam inilah. Saat ini bulan Mas uh, 2021 ini subuh 6.15. Maghrib 7.25. Maknanya kita lebih kurang ada 11 jam. 11 jam kita bagi 2. 11 jam bagi 2 maknanya dalam 5 jam setengah dah. 7.30 8.30 9.30 Sepuluh Sebelas Dua belas setengah Itu sudah setengah malam Bermakna tamaklah waktu ikhtiar Pilihan untuk kita melewatkan solat insya' Tamat Tak boleh lagi? Tak boleh dah Tadi riwayat yang pertama Sulus Satu per tiga Lagi awal Maknanya se Sebelah jam bagi tiga Maknanya dalam uh, Berapa? Tiga jam uh, dekat empat jam lah kita tu tujuh setengah lapan setengah sembilan sepuluh pukul sebelas sebelas belas suku tamatlah waktu ikhtiar habis kita tentang sampai pukul dua pagi ya lepas solat isya buang dengan kawan pula pergi tengok sana sini sampai tutup kedai pukul dua malam balik lepak sana pukul dua baru solat isya lah kita kata itu sudah keluar daripada waktu ikhtiar jadi waktu ikhtiar mana waktu pilihan yang kita boleh uh, boleh lewatkan solat isya sampai per tiga ataupun setengah malam saja uh, tetapi ada lagi waktu uh, waktu darurat boleh je sampai subuh tak ada masalah contohnya kita tertidur orang perempuan ni uh, haid pukul 12 malam dah baru-baru kering contohnya baru tamat dia dia, dia boleh mandi dia boleh solat solat isya tak payah qada Ataupun orang yang buat pembedahan Dia punya bius pukul 12 malam Pukul 2 pagi baru sedar Dia boleh jamakkan takhir Maghrib dia dengan Isya dia e, Masih lagi dalam waktu Isya Kita kata Alhamdulillah e, Baiklah itu Mudah-mudahan Kita mendapat kepahaman yang baik Dalam masalah dua waktu ini Waktu asar Dengan waktu Isya Dua ni ada dua waktu pilihan dan ada waktu yang tidak pilihan. Mana tidak pilihan tu maknanya tidak eloklah kalau kita tangguh-tangguhkan. Hmm. Baiklah waktu yang kelima iaitu lah waktu subuh. Waktu yang kelima waktu subuh bermula waktu subuh apabila terbit fajar sadiq tadi kita dah sebut tadi. Fajar sadiq maknanya melentang dan berakhirnya waktu subuh apabila terbit matahari. Bila terbit matahari bukan lagi subuh. Gajah bukan subuh dinasur. Sudah subuh keluar waktu. Kan istilah kita ni kalau orang lewat solat subuh, dia panggil solat subuh gajah. Budak-budak yang baru-baru ni kata bukan gajah ustaz, solat subuh dinasur. Saya kata orang yang sudah tamat waktu naik matahari bukan dinasur, bukan gajah solat apa ni? Solat sudah subuh sudah keluar waktu. Mana orang ni sudah dikencing oleh syaitan kecuali dengan keuzuran-keuzuran yang tersendiri. Wallahu a'lam. Baiklah, manakah dalil yang menunjukkan perkara ini? dalil yang menunjukkan kepada perkara ini iaitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sebagaimana yang dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dan lain-lain setelah Nabi kita turun daripada Mi'raj. Ha, nah, ini kebetulan kita ni akhir bulan Rajab tu. Boleh katakan seluruh tempat ceramah ke dalam radio ke dalam TV duk cerita tentang Isra Mi'raj. <tuh> Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila turun daripada Mi'raj besoknya Jibril datang. جبريل قادم لنرى هذا الحديث صدق النبي صلى الله عليه وسلم أمّني جبريل عليه السلام عند البيت مرتين فصلى بي الظهر حين زالت الشمس وكان قدر الشراك وصلى بي العصر حين كان ظله مثله وصلى بي يعني المغرب حين أفطر الصائم wa sallabiyal isha hina ghabash shafaq wa sallabiyal fajr hina haram at-ta'am wash-sharab 'ala saim nabi kita buat bandingan dengan puasa sebab orang yang duduk fokah buat makan-makan ni kan <laughs> baik kita tengok terjemahan kata nabi sallallahu alaihi wasallam jibril datang menjadi imam bagiku dua kali di sisi kaabah dekat dengan baitullah untuk menerangkan waktu-waktu salat. Nah, nak menerangkan waktu salat, Jibril datang dua kali. Lalu dia salat zuhur denganku ketika tergelincir matahari. Mana hari yang pertama Jibril salat ketika matahari sudah gelincir. Iaitu ketika kelihatan bayang-bayang yang menunjukkan sekadar tali kasut. Maknanya sedikit ya. Macam tali kasut ya condong ke ke barat. Dan dia solat asar denganku ketika bayang-bayang sesuatu objek sama panjangnya dengan objek itu. Ha. bayang sama dengan barang Senang ya kita ukur. Ya, eh? sama. Itu itu dipanggil Dan dia solat maghrib denganku ketika orang yang berpuasa berbuka puasa. Nabi buat perbandingan dengan puasa sebab puasa ni orang tunggu-tunggu kan? Orang semua orang pakat tunggu azan je. Oh bismillah selalu. Dan dia solat Isya denganku ketika hilang cahaya kemerahan. Dan dia solat Subuh denganku ketika diharamkan makan dan minum terhadap orang-orang yang berpuasa. Dalam bag Nabi kita dia ada hadis Nabi kita sebut tentang orang berpuasa. Baik. Itu hari yang pertama Jibril datang solat kepada Nabi SAW menjadi imam pada awal waktu. Tanda ni tu. Mana awal waktu? Inilah paling awal. Setelah itu pada hari keesokannya pula. Hari keesokannya pula Jibril datang menjadi imam dan dia solat zuhur denganku ketika panjang bayang-bayang objek hampir sama dengan panjangnya. Kalau sama, Masuk waktu asar Tapi Sikit lagi nak sama Jibril solat ketika itu Dan dia solat asar denganku ketika panjang Bayang-bayang objek dua kali panjang dengan panjangnya Dua kali Dan dia solat maghrib denganku ketika orang berpuasa Berbuka puasa Tengok Maghrib Sama Dia solat ketika orang buka puasa Dan dia solat insya denganku Sewaktu Pada waktu lewat Iaitu hingga berlalu sepertiga malam nah, Ini dalil kata sepertiga malam tadi Dan dia solat subuh denganku ketika hampir bersinar siang Maknanya nak naik matahari dah Kemudian dia berpaling kepadaku Jibril berpaling kepadaku Dan dia berkata Wahai Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Haza waqtul anbiya min qablika. Dia kata Inilah waktu Wahai Muhammad, inilah waktu salat Nabi-Nabi terdahulu daripadamu. Dan dalam pada itu, dalam pada itu, wal waktu ma bayna hazainil waktaini. Dan waktu yang mudah diketahui ialah di antara dua waktu ini, ini menunjukkan permulaan dan akhir waktu. Menunjukkan permulaan dan akhir waktu. Maka para jemaah sekalian, kita dapat hadis ini dalam Abu Daud. Jadi saya dapat uh, Mem, memahamkan apa membuat kesimpulan bahawa jibril datang tengok dia solat yang pertama di awal waktu yang kedua dia solat di akhir waktu kecuali ada waktu yang sama dia solat Dan, ha, contohnya maghrib ketika buka puasa Allahu akbar inilah dia kata waktu solat kita kita kena belajar dari sudut hadis jibril alaihi salam jadi Jibril datang setelah Nabi kita Mi'raj, dia datang mengajar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan waktu solat. Jadi waktu solat zaman kita ni senang jelah para jemaah sekalian. Di mana waktu solat kita? Semua sama ada duduk dalam handphone, sama duduk dalam takwim, duduk sana sini. Saya bergurau lah, saya kata waktu solat sudah maklum. Dalam handphone ada, setengah orang tu dia letak lagi uh, waktu solat masuk waktu solat azan lagi. Tengah-tengah cakap -tengah bercakap azan. Tengoklah nak lihat tandah pun azan juga. Ini ini problem yang kita letak perkara-perkara begini dalam dalam handphone kita. Dan dalam jam kita pun ada jam yang ada macam saya pakai ni jam Al-Fajar. Ini menarik ni. Semua tempat waktu kita pergi, kita tukar dia punya nama tempat, dia akan keluar otomatik. Pukul berapa dan waktu solat dia jam berapa. cuma adalah kadang-kadang beza 1-2 minit. Jadi kalau kita rasa nak ambil yakin, kita Perlebihkan sikit lah Kalau dia kata Pukul 1.15 zuhur Kita buat 1.20 Kalau kita tak yakin Tapi kalau kita solat di Di tempat yang ada takwim Itu kita boleh compare lah Dengan uh, yang ada tu Jadi lagi senang kan ha. Maka Yang jadi masalahnya Takwim sudah ada Bergayut takwim kat rumah kita Ada yang kita beli Ada yang PIBG sekolah bagi Ada yang YB bagi Tapi yang malangnya Waktu solat sudah bergayut tetapi tak sampai-sampai juga kita ke masjid itu kenapa? Tak sampai juga ke masjid tulis kenapa? Ini yang kita bimbang hari ini pada jemaah sekalian. Kita kata waktu solat sudah diketahui, tetapi nak solat tak tahu waktu. Allahul musta'an. Allah Ta'ala lah dengan Allah lah kita minta pertolongan untuk menyelesaikan masalah ini. Subhanallah. Tamatlah kita, kita akan berpindah kepada waktu makruh solat. Ha, mana waktu dilarang kita solat? Ada beberapa waktu yang syariat Islam ini tidak membenarkan kita solat, tidak benarkan kita solat. Waktu makruh solat. Uh, Tuan Syekh kita kata segala waktu karahah, ha, karahah tu maknanya makruhlah waktu yang tidak baik, waktu yang tidak baik untuk solat dan makruh tahrim ah. makruh ni ada dua kategori satu dia panggil makruh tanzih satu lagi kategori makruh tahrim apa makna makruh tanzih mana makruh yang tak pergi kepada haram tapi perbuatan ni tidak elok tidak baik dilakukan itu dia panggil makruh tanzih tapi kalau makruh tahrim Artinya makruh yang hampir kepada haram. Mungkin kalau kita buat itu boleh pergi kepada haram. Larangan itu. Maka makruh tahrim sembahyang pada beberapa ketika. Tanda daripada jemaah. Yang pertama waktu rambang. Bila waktu rambang iaitu waktu matahari tegak waktu tengah hari matahari tegak matahari betul-betul di tengah langit. Fi sama, di tengah-tengah langit. Itu tiga kita tidak dibenarkan. Hingga tergelincir matahari kecuali hari Jumaat. Hari Jumaat tidak ada larangan. Sebab apa tidak ada larangan? Sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menggalakkan. Menggalakkan apa? Menggalakkan supaya kita pergi awal ke masjid kan man bakara wa batkara wa masya wa lam yarkab dalam hadis yang sahih nabi kata siapa dia berpagi-pagi ada lagi dalam hadis lain uh, nabi SAW sebut man jaa saatil ula siapa dia pergi masjid pada saat yang pertama seolah-olah dia telah berkorban dengan seekor unta pada waktu yang kedua seekor lembu pada yang ketiga saya ekor kambing. Maknanya dibanding orang yang pergi awal, pergi awal. Itu dia panggil uh, waktu yang kita nak pergi. Jadi kalau kita pergi hari Jumaat, tidak ada waktu larangan. Solatlah selagi imam tak keluar naik mimbar. Khatib tak naik mimbar. Dipersilakan solat. Tak payah berhenti-henti. Ha, itu dia panggil kedudukannya. Uh, kita perlu kepada kepada keadaan tersebut. kita perlu kepada keadaan tersebut jadi uh, waktu lain ni macam mana waktu lain tu macam mana pula ha dia panggil waktu lain pada hari jumaat maka kita kita apa kita kena mari waktu lain pada hari jumaat kita kena kena apa kita kena break waktu matahari di tengah-tengah langit. Habis, habis, tengok dalam nota kita ni saya letak anggapkan di antara waktu larangan tu sampai ke zuhur lebih kurang 10 hingga 15 minit. Manakala kalau zuhur 1.15 eloknya kita break pukul berapa? Kita break pukul 1 stoplah solat sunat. Habis nak buat apa? kita berzikir, kita baca Quran, kan? Hmm. Kecuali, ada juga kecuali. Ha, tengok di, di nota yang nota syarah, nota tambahan itu. Kecuali untuk mengerjakan solat tahiyatul masjid pada hari Jumaat. Eh? Mai. Sepatutnya dia tulis tahiyatul masjid itu full stop kat situ. Kemudian barulah pada hari Jumaat. Dan ha, tak apalah nanti catatkan lagi kita baik dalam buku ni saya kata kita dibenarkan kita dibenarkan apa uh, solat sunat tahiyatul masjid solat sunat tahiyatul masjid di antara solat sunat yang tidak ada larangan tidak ada waktu karaha bila-bila je masuk masjid lepas solat subuh selepas solat asar sebelum maghrib sebelum zuhur boleh je kita salat tahiyatul masjid untuk apa? untuk menghormati masjid untuk menghormati masjid mana dalil? dalilnya sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bagi tahu iza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'ataini apabila kamu masuk dalam masjid jangan kamu duduk sehingga kamu solat dulu tahiyatul masjid dua rakaat ha, maka boleh tahiyatul masjid kecuali hari jumaat tidak ada larangan kita kata alhamdulillah itu waktu hari, waktu yang pertama sebelum zuhur saya letak sini lebih kata lebih kurang langgan 12, 10 hingga 15 minit anggaranlah kita letak. Jadi waktu solat Jumaat tidak ada larangan. Baik, waktu yang kedua apa dia? Waktu larangan yang kedua selepas solat subuh sehingga terbit matahari dengan kadar 7 hasta. Ha 7 hasta. Pada pandangan mata, macam mana kita nak ukur hasta dengan pandangan mata, ini agak sukar. Jadi saya letak di sini sekitar 12 hingga 15 minit. Kalau ditulis 10 tu tulis 12. 12 hingga 15 minit. Uh, untuk keterangan lanjut tentang waktu selepas solat subuh ni, elok. Para pelajar, para jemaah sekalian tengok dalam web Mufti Wilayah. Mufti Wilayah uh, zaman uh, zaman Datuk Dr. Zulkifli lagi sudah ada dah kenyataan uh, bahawa uh, waktu larangan itu setelah dia gini waktu subuh akan berakhir dengan terbitnya matahari dalam takwim dia tulis syuruk syuruk ataupun isyrak kan kita punya kat TV masjid tu dia ada kan ada skrin dia tulis kat bawah tu subuh 6.15 syurub uh, kita kata pukul 7.20 ha. bila masuk waktu syurub maknanya tamaklah waktu subuh tamaknya waktu subuh ketika itu kita tak boleh lagi solat subuh kecuali khadar dan kita juga tidak boleh solat sunat bila boleh Setelah matahari naik, sepergalahan. Dalam kitab Jawi lama, dia tulis sekadar seperga, sepergalahan. Sepergalahan ni, maknanya, sekadar satu galah. Dia kata di sini, lebih kurang tujuh hasta. Tuan Syekh kita ni kata tujuh hasta ni. Tujuh hasta, pada pandangan mata, Tuan Syekh zaman kita ni, dia guna minit Dua belas hingga lima belas menit. Itu lebih baik lah. Dua belas, hingga 15 minit. Itu terbaik. Baik. Artinya, saya nak letak pukul tak boleh. Jam berapa? Tak boleh. Sebab matahari kita ni berubah. Kan? Sekarang ni musim nak nak masuk ke, nak habis dia musim sejuk, nak pergi musim panas, nah dia mula cepat lah. Baru ni pukul 6 lebih, 6.20, baru subuh. Sekarang ni sudah 6.10, nanti mari pukul 6, kemudian boleh jadi bulan Ramadan ni kita habis awal kita dah pukul 6 tu dah habis maka yang kita kena letak kita kena <coughs> kita kena ambil kira iaitu waktu syuruq tengok dalam takwimlah jadi waktu syuruq kita tamat subuh kita tak boleh solat lagi kita kena tunggu 12 hingga 15 minit ada setengah takwim dia tulis 28 minit untuk solat duha jadi terpualah kalau tuan-tuan boleh tunggu lagi uh, tunggulah itu yang terbaik Cuma dalam kempen saya kepada para jemaah Dia panggil kempen Meraih pahala haji yang sempurna Ada sebuah hadis yang diriwayat oleh Imam Tirmizi Uh, e, dan hadis ini mengatakan bahawa man salla salatal ghadah fi jama'atin siapa dia salat subuh berjamaah Solat subuh Kemudian dia duduk tempat solat dia tu. Dia mana tak keluar daripada masjid dia tu. Duduk situ. Surau dia tak, tak keluar. Dia zikir. Dia baca Quran. Dia zikir pagi. Kalau ada kuliah dia sambil dia dengar. Dia zikir. Maka. Kemudian. Sampai naik matahari. Syuruk. Dia tak lari keluar lagi. Dia tunggu lagi sampai 15 minit. Kemudian dia solat sunat dua rakaat. Solat sunat dua rakaat itu dia panggil solat tak kira lah ada setengah orang kata solat isyrak. Ada setengah ulama kata dah boleh dah kita permulaan solat duha. Boleh. Apa dia dapat? Allah Ta'ala tulis baginya pahala haji dan umrah yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna. Tiga kali sempurna. Siapa dia nak haji umrah dia tunggu. Ini macam-macam alasan orang kita. Dia kata, Ustaz saya ni kerja saya ni Allahumma salli ala Muhammadin uh, apa ni nak pergi berjabat kita kata kalau hari kerja tak ada rezeki lah kita nak macam mana hari tak kerja lah hari cuti hari-hari hari apa ni ada percutian ke ataupun pakcik-pakcik makcik-makcik yang sudah bertugas sebagai RTM orang-orang RTM ni semua boleh je tunggu apa yang sibuk Hei, dia kata ustaz saya pencing lama kerja apa RTM ni bahasa bergurau Jangan marah pula orang TV RTM ni maksudnya orang yang rehat tunggu mati Itu dia panggil RTM di sini Dengan makna rehat tunggu mati Kita sudah pencin Pejabat pun sudah tidak ada Kalau pejabat-pejabat pejabat kita sendiri Kita boleh masuk pukul 9, masuk pukul 10 boleh je Kita tunggu di masjid, di surau kita Sehingga naik matahari Melepasi waktu larangan, waktu karah ni 15 minit kita solat dua rakaat Terpulanglah sama ada nak solat isyrak ataupun solat duha tengok keadaan Ada setengah orang yang kata saya ni kalau pergi pejabat memang sukar lah untuk nak solat duha kat pejabat kan Dengan suasananya, dengan kesibukan dia di pasar pagi ke nah. Jadi kita solat duha terus Solat duha paling minima dua rakaat Kita boleh empat, kita boleh pergi lapan, boleh pergi sampai dua belas uh, Kemudian uh, kita keluar boleh pahala haji dan umrah yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna. Kita kata Masya Allah, Tabarakallah sangat menarik kita punya Allahumma salli ala Muhammadin, pahala yang dijanjikan. Nah, cuma hadis ni dalam termizi, ada setengah ulama hadis, dia kata sanat dia baik, boleh beramal, ada kata sanak dia lemah. Yang pentingnya ada perbincangan ulama hadis ni itu. Jadi kalau kita ada masa kita buat, kalau tak ada masa kita pergi dulu, kita tunggu nanti dah dapat jawatan RTM, kita buat insya Allah. Baiklah. Uh, itu dia panggil waktu yang kedua waktu selepas solat subuh yang kita tidak boleh. Waktu yang ketiga selepas solat asar sehingga matahari terbenam kecuali kerana beberapa sebab. Sebab apa? Seperti mengkawalkan solat yang tertinggal. Jadi bagi orang yang nak nak kawal solat boleh. Orang yang nak kawal solat dibenarkan tidak ada waktu larangan untuk orang qada solat tak ada waktu larangan uh, tadi sama juga solat tahiyatul masjid tidak ada larangan ada lagi solat yang bersebab dia panggil solat bersebab satu lagi solat wudu contohnya kita ambil wudu lepas tu kita masuk dalam masjid sama ada kita solat wudu solat tahiyatul masjid dua-dua tu boleh ataupun di rumah kita kita ambil wudu di rumah saya nak solat wudu itu dia panggil solat bersebab. Dia tidak termasuk dalam larangan solat bersebab, solat qada boleh. Dibenarkan. Ha, tapi kalau kita kata, "Oi, saya nak solat hajat lah ustaz. Solat hajat lepas maghrib lah tunggu sekejap." Bukannya lama pun 20 minit je lagi kan. Ya, jadi kenapa kita nak ha, Maka dalam hadis ini Dalil dia mana? Dalilnya hadis diriwayatkan daripada Uqbah bin Amir النبي صلى الله عليه وسلم برسابده ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن أو أن نقبر فيهن موتانا حين تطلع الشمس بازغة حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تميل الشمس وحين تضيف shamsu للغروب حتى تغرب maksudnya tiga waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang menegah kami daripada mengerjakan solat yakni solat sunat dan mengubumikan jenazah kami pada waktu tersebut iaitu ketika terbit matahari sehingga naik meninggi mana lepas solat subuh Uh, boleh lagi Sampai nak terbit matahari tu hmm. Waktu suruh tadi Dan ketika Bayang-bayang matahari berdiri mana ketika sebelum zuhur 10 minit Tunggu Kita solat zuhur Kemudian kita kebumikan jenazah Iaitu Matahari berada di tengah-tengah langit Hingga tergelincir Dan ketika matahari condong Untuk terbenam Hingga terbenam penuh mana waktu waktu Uh, waktu matahari nak jatuh dah maka ketika matahari betul-betul maghrib baru kita boleh salat hadis ni dikeluar oleh Imam Muslim uh, dalam Sahih Muslim maka kata di uh, dalam hadis lain Nabi kata apa la salata ba'da subhi hatta tartafi al-shamsu wa la salata ba'da al-asri hatta taghiba al-shamsu tidak boleh salat selepas salat subuh salat sunat maksudnya sehingga matahari meninggi mana lepas syuruk dan tidak boleh solat selepas mengejarkan solat asar sehinggalah hilang matahari terbenam maknanya sudah maghrib baru boleh baiklah itu dia panggil perbincangan asas kita maknanya kesimpulan kita ni dalam bak larangan ni ada lima waktu lima waktu larangan lima waktu karahah yang pertama waktu daripada selepas solat subuh sehinggalah kepada mana kepada tamaknya Uh, tamaknya apa? Tamak tengok naik matahari. Ha, satu. Kemudian waktu larangan keras. Inda tulu isyamsi sehingga ketika matahari terbit, sehingga matahari betul-betul naik. Ha, itu dia panggil, la itu larangan keras. Sebab apa larangan ini? Sebab dikatakan bahawa syaitan itu tunduk kepada, sujud kepada matahari. Bila matahari naik, dia sujud situ. Waktu matahari jatuh dia sujud situ. Hmm. Baik, waktu yang ketiga ketika matahari berada di tengah-tengah langit sehingga uh, matahari dah, dah masuk waktu Zuhur. Kata dalam kitab Mu'tamad wah wah waqtun latif. Waktu ni sekejap je dia kata. La la bihi. Ha tengok dalam dalam kitab ni kata lain pula. Dia kata waktu tengah langit tu sekejap. Sikitnya masa. Wallahu alam berapa minit tapi ada setengah kata 10 minit. Wallah kita kata ada waktu tempoh. Baik. Waktu yang keempat selepas waktu Asar sehinggalah Maghrib, waktu larangan keras indas firari syamsi hatta tagrub. Ketika matahari dah kekuningan nak jatuh, itu waktu larangan keras sebab waktu itu waktu apa? Waktu itu waktu matahari, ya eh, waktu syaitan sedang sujud kepada matahari. Kecuali uh, beberapa sebab. Yang pertama dia panggil solat bersebab Ya, nah, solat bersebab boleh. Apa dia solat bersebab ni? Seperti qada solat yang terlepas. Boleh. Sujud tilawah. Boleh. Nah, kita baca Quran lepas asar. Boleh je kita sujud. Solat jenazah juga boleh. Dan uh, solat gerhana pun boleh. Kalau ada gerhana lah petang-petang ni. Dan solat tahiyatul masjid dia benarkan. Solat wudu dibenarkan. Nah, itu di antara waktu yang di solat yang dibenarkan kita kata kemudian uh, itu lima waktulah kesimpulannya lima waktu tengok dalam kitab kita ni dikecualikan waktu-waktu makruh ni bagi mereka yang berada di tanah haram Mekah ha bagi orang yang pergi ke Mekah dalam kitab fikah Syafi'i kata waktu di Mekah tidak ada waktu larangan boleh je solat sampai nak solat waktu bila-bila mana dalil? Dalilnya berdasarkan hadis Ya Bani Abdi Manaf La tamna'u ahadan tawafa bihazal bayti Wa salla ay ayyata sa'atin sya'a min laylin au nahar Wahai keturunan Abdi Manaf Mana orang yang duduk jaga kau Duduk jaga dekat-dekat dekat khabar ni. Jangan kamu menegah seseorang Untuk tawaf di baitullah Dan salat pada mana-mana waktu yang dikendakinya sama ada siang ataupun malam. Mu jangan jangan apa ni? E, jangan larang. Hadis ni dikeluarkan oleh Tirmizi dan lain-lain. Tengok dalam nota yang saya tulis kat sini. E, nota perbincangan, nota perbincangan tawaf dan solat sepanjang musim di Mekah. Tengok nota nombor 6. Imam Syafi'i dan Imam Ahmad rahimahumullah berpendapat boleh melakukan solat sunat dan melakukan tawaf pada bila-bila masa di Mekah tidak ada waktu yang dilarang. Tidak ada waktu larangan. Ini berbeza dengan tempat lain terdapat waktu yang dilarang berdasarkan kepada hadis Abdul Manaf tadi. Ya Bani Abdi Manaf. Imam Abu Hanifah dan Imam Malik pula berpendapat tidak ada beza Mekah dengan tempat lain. Larangan di atas adalah umum berdasarkan perbuatan Sayyidina Umar radhiyallahu anhum. Beliau melakukan tawaf selepas solat subuh, setelah itu beliau keluar dari Mekah berhenti di Zitwa, ada telaga dekat dengan Mekah. Dan melakukan solat sunat tawaf selepas naik matahari. Jadi ada yang mengatakan maksud hadis ya Bani Abdi Abdimanah ini tak boleh larang solat sunat tawaf. Jadi kita kata ada dua ada khilaf ulama lah situ. Karena itulah saya tulis dalam buku sejarah Mekah. Tuan-tuan mungkin tengok buku saya, nama dia Makkah Al-Mukarramah Kelewat Sejarah. Kita kata kepada jemaah haji dan umrah, kami nasihatkan agar melakukan amalan lain selain daripada solat. Contohnya tawaf, membaca Al-Quran, berzikir dan beristighfar pada waktu tersebut kecuali bersebab tahiyatul masjid, solat tak sunat tawaf, ataupun kita nak qada solat dipersilakanlah. Untuk apa? Untuk keluar daripada khilaf. Kalau tuan kata saya nak pegang dengan mazhab Syafi'i ustaz. Sebab waktu kita di Mekah ni tak lama, kita kata dipersilakanlah perkara ini khilaf. Jadi kalau khilaf kita mengelakkan daripada khilaf itu yang lebih selamat insya-Allah. Tapi kita tak larang, Kadang ada pandangan. Jadi pada Jumaat sekalian, tamaklah kita Uh, perbincangan kita tentang waktu solat dan waktu larangan solat sunat. Alhamdulillah. InsyaAllah dalam sidi yang akan datang kita akan masuk kepada perbincangan azan dan iqamah. Macam mana kita nak azan dan bagaimana kita uh, iqamah. Oh. Baik. Uh, ada lagi masa kita sekejap kita tengok ada tak soalan-soalan yang di yang ditanya oleh para jemaah kalau ada soalan kita bincang Kalau tak ada soalan Alhamdulillah uh, Ada tak soalan ha? Cuba tengok soalan di Di facebook hmm. Oh timbul soalan Bolehkah kita solat Qadr selepas asal Naham Tadi saya sebut dah tadi. Di antara solat yang dibenarkan. Ha, di antara solat yang dibenarkan uh, waktu karah itu tidak ada larangan. Di antaranya, kita boleh, boleh simpul lah. Kita buat kesimpulan. Solat yang dibenarkan itu apa dia? Iaitu solat qadha dan solat sunat bersebab. Solat qadha dan solat sunat bersebab. Maka itu dibenarkan solat sunat qadha dan solat sunat bersebab alhamdulillah. Baik, timbul soalan bila ke waktu duha tamat? Waktu duha tamat bila masuk nak masuk waktu duha waktu larangan tadi kan. Kita kata lebih kurang 10 15 minit nak tamat waktu uh, larangan, maka tamatlah duha dekat situ. Bermula waktu duha tadi paling minima kita boleh mula selepas 15 minit syuruk. Ha, Insya-Allah uh, ada soalan? baiklah uh, saya rasa jelas semua dah alhamdulillah adapun masalah haid dengan nifas tadi kita dah dah jawab beberapa persoalannya mudah-mudahan kalau ada yang tak jelas boleh tengok balik dalam rakaman kita ini uh, terima kasihlah kepada semua uh, warga kerja uh, Masjid Negara Al-Fadhi Imam Besar uh, Ustaz Zahir dan sahabat-sahabat kita yang lain dan juga kepada para pelajar yang setia dalam masalah ini alhamdulillah sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh